tak boleh lah kalau laki tengok, babe. Aku kalau laki tengok aku tak macam nak makan tak makan. Sebab aku rasa macam takkanlah kita tengok aku, aku kan nak suap dia orang. Tapi tak boleh sebab dia laki orang kan. Kita kena layan je. Kan you saw, I takkan suap-suap dia. Aku tak boleh angkat. Engkau tunduk malu. Aku macam, "Nya, kau kenapa?" Malu, babe. Kadang-kadang orang selalu tengok Fafa dia macam, "Eh, kau ni tak malulah, babe." Sebenarnya I malu, babe. Malu. Dia malu dengan laki orang. Dengan laki orang. Kadang-kadang laki orang pun malu dengan aku. Selamat datang ke Fizz Zao. One of the most special episode yet. Kita dengan the queen dari Malaysia. Kita dengan Farah Fawzana. Dia rasa macam atas-atas sikit eh. Mereka panggil queen. Dia tak tahu yang dia queen kat sini. Eh, tahu tak? Kita dah lama nak buat show sama-sama. Yeah. Orang tak bagi show, kita buat show sendiri. Eh, sekarang ni, orang tak nak bagi lagi ramai yang akan panggil kita, kita buat sendiri je. Kita macam, insyaAllah lah. Semoga kita dapat buat travel pula kan. Eh, Farah. Sebab selalunya orang Malaysia kalau pergi Singapura, pergi Arab Street. Yeah. Kan? So, kita nak ajak mereka ke Geylang Serai. Ini Geylang Serai. Sipaku gelang-gelang. Lupa lah lagu kan? Tahu tak apa. Yeah. Okay guys. Okay. So basically memang sebenarnya I honestly gelang I selalu wajib datang bulan puasa. So dia ada macam bazar gelang. Betul. Yeah, ever since like 10 years ago I always come here. Tapi masa kita kena pizza sebab pizza order sangat ni kan. Kau memang selalu cakap macam gitulah. Belakang ni pasal gelang. Yeah. Pasal gelang cuma selalu orang cakap pasal Geylang ni is all about pasar tu saja. I have not explore. So this whole area is actually Geylang sebenarnya as a whole. Tapi this stretch yang kita akan jalan yang akan ajak you ni is actually Joo Chiat Road. Joo Chiat Road. Right. Kalau orang Malaysia, apakah equivalent tempat di Malaysia ataupun di KL yang ada banyak makanan Melayu? Makanan-makanan Melayu. Kampung Baru. Kampung Baru. So first stop, I nak tunjuk you tempat kedai makan ni. Dia ada macam-macam kuih Melayu yang ada. Oh my god, favorite. Okay, kita start dengan kuih Melayu dulu eh. Di Haja Maimuna. Jom. Okay Farah. I nak ajak you tengok kuih-kuih kat Singapura kat sini. Mana yang sama kat Malaysia? Ni ada kan? Okay, ni apa nama kat Malaysia ni? Kita panggil ni apa actually eh? Ni apa Sagu. Nama kat? Som-som. Ha? Som-som. Ada tak kat Malaysia? Ada. Okey, okey, ada. Tak pakai gula ni. Kita nak try kuih-kuih yang ada kat Malaysia ke yang tak ada kat Malaysia? Tak ada kat Malaysia lah. Kat Malaysia, okey. Ni kuih lapis kot. Kuih lapis tak eh? Bukan? Bukan. Apa? Ni apa namanya? Kuih lapis? Bukan, lapis sana. Ada ni? Bukan kuih lapis? Ya, ini kau bodoh. Saya tidak. Bukan ni. Bukan kuih yang putih-putih. Lapis nunya. Lapis nyonya. This is a lapis nyonya. Okey kak. Tak tahulah kita. Okey kak, anak ni. Dah harapkan pizza. Dia nampak macam pandai tapi sebenarnya tak apa. Dengan tu berdua juga. Jadi kita dapat rasa beza dia. Ibat kat Malaysia apa? Lapis beras ke lapis nyonya selalu? Kat Malaysia. Kita banyak perut berlapis. Sebab makan banyak. Okey, ni putri salad macam biasa kan? Kalau kat Malaysia apa namanya? Putri salad bukan? Putri salad? Aduh, kenapa? Salad. Malam-malam punya pavilionnya orang, dia salad. Putri salad. But you like putri salad. Okey, dia macam gini. Orang have kan? Dia macam gini. Dia macam Farah ni, dia bukan focus on name. Dia macam, so colourful, ambil. Sedap tak cik, ambil. Itu je. Betul. Nyonya. Ni tu apa tak? Nak rasa tak? Apa tu lah? Ni apa nama dekat eh? Wajib. Itu pun tak tahu, ya Allah, orang Melayu. Sis tahu. Tak malu je aku. Yang ni, okay. Kita teka ni apa? Jom kita play a guessing game. Ni ke tu? Yang tu, yang bulat tu. Yang bulat tu. Tepung badak. Okey, kita tanya. Kak tahu apa nama kak? Badak. Yang itu, yang tepung gomak eh? Tepung gomak. I think dekat badak. Malaysia tepung badak kot. Orang Malaysia please komen. Okey, saya nak putih salad sagu. Salad. Salad lah, salad. Oh, salad. Salad is bila detox. Okey. Satu. Satu. Yang ni satu. Yang tu apa? Apa nama dekat? Bigobi. Bigobi eh? Talam. Oh, talam. Dia confident tau, dia bingka. Daripada tadi dia berbingka ke orang. Okey, nak bingka juga. Satu. Okey. Dua lah bingka. Satu. Apa kak? Awal-awal. Apa? Apa dia? Awal-awal. Unggul-unggul eh? Awal-awal. Yes. Oh, marah kak tu. Yes. Takkan kau tak tahu. Kak Samaria.
pandang pizza. Pizza. Dia kata, eh, kau ni macam bukan orang Singapura, eh. Haa, kau ni orang Melayu. Awal-awal gitu. Tekankan suara, bukakan mata dekat saya. Awal-awal. Awal-awal satu, Kak. No. Durian tak? Oh, Farah kau ke durian, eh? Ah, no, I know what to get for your birthday. Okay. Aku dah habis Rizoles dia. Itu tak Rizoles sana, Farah? Eh, ni. Ada yang macam orange, ada cili padi. Ya, ada cili padi tu. Dah sold out. Ada lagi? Okay, yang okay, nak, nak, nak try. Dua lah. Ni last. Rizoles. Ni kuih Indonesia, eh? Macam gitulah orang Singapura nak juga ambil kuih Indonesia lah, apalah. Eh, yang mengata pun Malaysia sama. Apa tu kat nama dia? Badak berendam, eh? Padahal kan contoh bergedil tu sebenarnya datang dari Indonesia. Tapi Malaysia tetap nak krim. Itu kuih... Padahal kata ke? Itu kuih apa? Cendol. Bukan. Don't turn to your right. Naughty, ya, girlfriend. Kau tak jongkong. Aku tu nak kena dapat sign as tu, jongkong. Cendol? Jom. Apa ni? Sekejap, saya tengah fikir kat Malaysia panggil apa? Kalau kat Malaysia panggil apa ni? Ini, Farah. Ini. Lompat. Apa? Melompat. Lompat tikam. Lompat tikam. Oh, wah, ni makan padang panas sedap ni. Ni susah pemulut jahat ni boleh makan ni. Senang kita makan cili kan? Makan cili, jom. Terima kasih Kak Samaria dan juga Nizam. Kak Samaria, terima kasih Nizam melayan kita, eh. Okay. Salam. Kita jumpa kat Malaysia, eh. Kita jumpa kat Malaysia. Okay. Kakak. Kak, saya nak bayar, eh? Hai, apa kakak? Apa khabar, Kak? Berapa, Kak? Alhamdulillah. Kak Hajar Maimunah ke? Oh, Rubia. Jadi Kak Rubia, bukan Hajar Maimunah. Kak, mana yang Maimunah? Kak Maimunah? Jawab kan? No. Bukan Kak Maimunah. Itu Mahiran, anak dia. Apa nama dia? Dah lama meninggal. Apa nama dia? Oh, Hajar Maimunah is the founder. Hmm. So he passed away already. Now handled by mana? The mana anak dia? Doctor kat belakang. Oh, nama dia tu. Mana? Bukan anak. Oh, yang itu tu. Yang hitam putih buat tudung tu. Oh. Teknologi, eh. Kat jadi semua kuih tarik kita beli $10. Dapat 3 beg plastik tau. Kat sini besar ni. Okey, cik dah bayar. Maknanya di Malaysia pun banyak. Okey. Thank you. GrabPay dah. Okay. Kita dah beli sekarang ni. Kita nak makan kat luar kedai juga. Okey, jangan kecam, eh. Macam, eh, kenapa kau tak makan kat dalam? Kalau kita buka ni, kita kena duduklah. Oh, yeah. Pernah tak makan kat tepi? Pernah tak? Ini tak pernah, kan? Aku pun orang Singapura. Kau tak pernah makan macam gini? Tak pernah makan macam gini tau dekat luar Hajar Maimunah. Ni memang first time, memang tau. Aku bawa kau first time lepak-lepak kat sini. Eh, minta maaf lah, Farah. Jarang, eh. Kalau orang lalu, kita ajak makan sekali. Okey, kita tunjuklah kuih kita dah beli, eh. Okey, tadi ingat tak, Farah, apa nama kuih ni? Okay, ni awal-awal. This is salad. Salad. Ini salad. Ni apa, ya? Salad apa? Bingku ubi. Salad. Ini salad sagu. Sagu. Terus macam gini bentuk dia. Bismillah. Ini lembut sangat sebenarnya ni. So ni awal-awal yang dia macam tak tahulah. Sagu. Aku takut dia jatuh. Yang ni lembik sangat je. Ini dia. Putih sat sagu. Salad sagu. And this is bingka. Bingka ubi. Farah nak makan mana? Boleh. Bagus, ya, orang lalu-lalu tiba-tiba. Prihatinnya Singaporean ni. Tengok ni. Orang thank you, sister. Terima kasih. Fans Fafau ke? Fans Fafau. Masya Allah. Zik dibagi air. Jarang-jarang. Fafau, fans you. Sangat kuat utuh kat Singapura sini. Bagus, ni. Masya Allah. Okey, kita ada putri salad ni. Aku risau makan orang bagi duit je, kan? Ini adalah kuih lapis beras. Beras. This is kuih lapis warna-warni. Before we eat this one, I want you guys to really look at this kuih lapis. Sebab satunya, dia ada dua cara. Orang have-have. Tak maaf, eh. Cara Farah selalu makan. Apakah cara Farah selalu makan? Orang have-have, dia akan makan macam gini tau. Orang have-have. Oh, betul. Macam ni. Kita kena makan pakai garpu. Okay, ni orang have-have. Okay. Fiza, kau biasa makan macam gini, kan? Tak. Maknanya kau have-have. Tak. Soalan aku makan. Kan? Orang kampung, macam yang? Kita kopek macam itu. Mak ai paling pantang dulu waktu kecil-kecil. Makan kopek. Satu. Ya. Tak habis-habis makan. Satu. Lepas tu mak kau akan bebel. Aku pernah buat satu lapis. Lepas tu kau makan. Yang ini kan, I think, okay. Tu tadi, okay, ni rasa. Lapis beras, kan? Beras. Yang, soalnya saya selalu makan kot. Sorry. Yang ni, okay. Lapis nyonya. Okay.
Selepas Nyonya ni. Nyonya yang buat. Aku tak tahunya. Okay, this is one of my best friends punya favorite. Dia kata dia kalau tak makan ni sehari dia macam boleh. Boleh macam migraine. Ah, dia migraine. Dia kadang-kadang minta lah, tapi biasalah kan anak-anak muda Singapura sekarang. Dia, I'm talking about dia lah. Tak reti buat ni semua. Dia selalu order. Sebab tu dia selalu datang sini katanya. Actually kan, dekat Singapura pun ada antara yang memang tak minat sangat dengan kuih Melayu. Dan I rasa kuih Melayu ni, lah macam ada yang lebih suka dengan kuih macam, kat Malaysia sekarang tengah trend tak kuih-kuih fusion? Macam contohnya dia tak makan onde-onde, tapi dia makan kek onde-onde. Faham tak? Ice cream onde-onde. Ice cream onde-onde. And I think kuih Melayu ni sangat susah nak buat. Tak, dia bukan susah, babe. Dia macam renyah. Dia renyah satu. Plus, sekarang ni pun ramai orang dah health conscious. And one piece renyah of... Renyah tak apa, Renyah tu. Contoh, macam kita nak buat nasi ambeng. Nak makan seorang, tapi nak buat persiapan tu, very betul, renyah. Ha, that's the word. Betul. I said, how it tastes actually, ya? Cuba kau gambarkan. Sebab aku selalu tengok tau video-video kau pergi makan. Aku hampir-hampir terpedaya. Because I even buat checklist setiap kali I tengok Fiza pergi makan-makan yang dalam YouTube channel dia tu. Kita kata, korang dah subscribe belum? Kita tekan lonceng. Ting. Okay. I think, okay, apa rasa Farah? Sama so, je, babe. Kan? I said just because of the color. That's all. Apa rasa juga? So kalau korang tak ada, kalau korang tak ada duit, nak beli satu je, beli je satu. Tak ada masalah. You tak akan rugi apa-apa. Ataupun kalau tak. Macam, ni dah sold out. Jangan nangis-nangis, beli je. Sama juga. Tapi as lah kan. Saya satu lagi saya bagi tahu. Farah Fazana kalau keluar-keluar macam ni dia memang comot. Sama lah kitanya sebab kita berkawan. Serius, I memang comot. I kalau jenis yang makan, apa sama juga. Tudung kalau tak terkena, dia macam asal macam sesuatu perkara yang di luar jangkaan. Betul. Oh, okey. Kalau tudung this one is tak kena kuah. Awal-awal eh tadi cakap. Awal-awal. Okey, I nak you makan and bagi tahu dekat the audience apa tekstur dia? Sebab kadang-kadang kata sedap, tak sedap tu macam standard kan? Tapi ni tekstur. Dia actually bila you kena kopek gunakan garpu, dia rasa liat tau. Sebab dia glutinous kan? Kalau glutinous apa berpulut kan macam gitu? Sebab makan. Okay. Okay, bagi tahu tekstur dulu. Ini, I suka sebab I suka kelapa. Faham. Is it like gummy? Because it looks like gummy to me. Dia lebih lagi perlu dikunyah berbanding dengan tadi. Biasa? Biar. Tapi ini semua kena makan dengan apa tak? Dia tarik panas-panas. Baru meletup. Babe, ni ubi, babe. Ubi. Ubi dengan ni pun tak tahu. Ni ubi. Babe, campur dengan apa? Ni ubi. Okey. Ubi ni dia ada additional colours je. Okey, sorry. Atas ni ubi, yang hijau ni. Also ubi. It's ubi juga. Guys, aku tak tahu apa-apa sebab ramai. Ramai guys, syuting ni. Kau anggaplah, kita anggaplah syuting ni macam aku tak malu sebab ramai orang tengok. This is ubi. Okay? Makcik kat belakang tu pun macam ngangguk. This is ubi, babe. Okay. This is ubi. Tak percaya. Settle. Ni ubi. Yang ni? Yang ni sagu. Sebab dia salad sagu. Ini salad. Salad sagu. Kau mesti banyak makan salad, No, when you are in Singapore, you have to pronounce it as salad. I feel like I'm going to be a Los Angeles kind of girl, like an LA girl. Yeah. Okay, ini adalah putusan sagu. Dia punya base, ni bawah dia, bukan ini pulut macam biasa, tapi dia gunakan sagu. Ini santan, jenis yang santan, ibu santan punya sebab tengok putih dia macam. I rasa dia kurang sikit manis berbanding dengan putri salad biasa. Dan dia kurang berkanji sangat kalau nak dibandingkan dengan putri salad yang biasa dah. Sebab sagu is lighter kan, dia lebih lagi macam tak rasa berat sangat kan. Okay, Farah rasa. Sikit je. Kan? No, tak juga kan. I still masih suka lagi dengan putu salad yang original. Yeah. Yang pulut. Okay. So, last kali. Ini bingka ubi. Okay. I try. Kau tengok pin korang ni. Geram tau. Sebab dia tak biasa kan makan macam ni. Dia selalunya orang putu tak sedap. Malaysia ni Malaysia ada tak?
tubung kubi ni. Okey. Ni. Yang mengata pun. Tadi aku mengata kau. Tak ada. Sebab aku diam je. Aku biarkan Farhanu sendiri. Ah. Sedap kan? Ni kalau boleh lagi hangus lagi sedap. Betul. My goodness, girl. Why you seem with me one? Aduh, no. Ini kalau dekat loyang-loyang yang corner-corner. Ya, yang corner-corner. Air kan putih yang corner je. Nanti betul, betul. Pergi. Kenapa buang tepi? Kalau saya kat dulu lah, mak saya kalau buat kuih, corner-corner tu dia akan simpan kat my father. Yeah. My father suka corner-corner, itulah tempat kita, kita berebut kan? Correct, correct. Kuih, ini. Ini kena ni, pakai tangan. Nama dia Risoles. Kuih, kurang. If only I can get behind the scene, dia macam orang ramai tengah menonton sini, dia macam, dia jadi kru pun ada kan, Bik? Dia ni, baguslah. Oh, diam lah. Tak, dia orang macam as if, ni bukan kru korang. Orang lain. Terima kasih, Cik. Terima kasih, Cik. Terima kasih. Baik-baik ya diorang ni ya. InsyaAllah. So kalau korang nampak Fizao and crew tengah syuting kat mana-mana anywhere in Singapore, korang help up je. Untung-untung korang dapat makanan. Actually tengah makan ni ramai kat Afar Fauzana betul. Afar Fauzana betul. Nasi bang. Apa lagi? Eh main-main eh. Sebab saya nampak dia lelaki datang nak bagi bunga. Saya cakap jangan. Oh, ya, ya. Nanti lepas shoot, lepas shoot. Cuma okay. Tak nombor kau, Wara. Okay. Tak boleh, tak nanti DM kat Instagram. Saya bagi ni, penau, penau. Penau kan kat sini? Tapi dia bayar kau penau, kau dapat apa? Kau ada penau kat Singapura? Okay. Mana pandai je lebih. Tak pasti, babe. Okay, guys. Okay. Okay. Ini risoles. Okay, dalam ni apa? Cili padi hijau. Oh, dalam dia. I mean tak like, di. Okay, kau makan dulu. Oh, kentang lah. Asyik baik, biasa tak tahu. Dan dia kentang rupanya. Okey, okey. Yang ni best tak apa tak? Makan dia, dia kena dengan cili sekali. Okey, go. Takut eh, pedas eh. This is right. Guys, this is so good. Sorry, kita ada banyak audience. Kat sini. Sekejap eh. Aku darah makan kat Singapura orang tengok. Kalau tak ada masalah yang kat depan pipi ni. Okey. Okay. Sedap. So settle. Okey. So ni kita pasal kuih. Ramuna, next stop. I nak tunjuk you. Okey. Tempat yang famous. Orang Singapura suka beli apa tak? Badi. Badi. Jom. Badi panas-panas. Sedap. Jom. Ada bu. Farah, your fan. Masya-Allah. Awak kenapa awak yang hantar? Kenapa tak suruh lelaki tu yang hantar? Ya Allah. Abang. Terima kasih. Ni malulah. Kenapa abang tu beli kayu bunga plastik? Cinta ni umpama bunga plastik. So kau tak payah nak mengharapkan lebih sebab semuanya plastik. Okey, jom, jom jom masuk masuk masuk. Jom. Weh, ni semua orang kaya weh, rumah landed kat sini. Ah, sini. Ah, okey okey okey. Sampai dah. Ni dia tempat dia. Weh. Yang ni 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 ni. Oh, actually kita sangat beruntung. Sebab tempat ni dia punya queue ramai tau. Ya. Yang ini alhamdulillah tau, dah tahu. Farah Fauzana nak dekat sampai. Jadi orang semua clear the road. Ni kuih ayam nak. You nak tak? Nak try tak? Boleh, boleh. Kita try. Apa? Ini dia punya. Dek, ni apa dek? Ni buntut dek eh? Hati ayam eh? Isi ayam. Ni macam sate lah eh. Nak try tak Farah ni? Kita try ni eh. Tak, ini apa dek? Mana mempedai? Mempedai tak makanan? Badi dia mana? Ni badi dia. Ni badi udang. Ni badi udang. Ni badi ikan bilis. Ni badi sayur. Okay, try dua. Apa dek? Oh, aduk fikir yang kecil tu. Okay, itu pun badi juga. Itu badi kacang. Ada. Adik, you ada badi kacang, dek? Yang kecil tu. Kacang. Yang kacang. Ada. Dah habis tak? Oh, dah habis. Alamak, dah jauh tak nak makan badi kacang. Dari Malaysia ni, Farah Fauzana, famous ni. Okay, okay. Okay, kita dua, eh. Apa? Okay, adik. Anak, udang dua, ikan bilis dua. Sayur dua. Nak kaya ya, Pak? Nak kaya? Dua-dua. Satu sudah. Tak, kita rasa-rasa. Lepas tu balik. Bawa balik KL lah. Oh, okey, okey, okey. Okay. Adik, boleh. Dah. Dua-dua-dua. Kulit ayam. Kulit ayam satu. Satu. Kau nak try ni? Kulit ayam dua. Yang ini apa, dek? Nak, kau nak tak kulit ayam? Tak nak, eh? Okey, okey. Kita try tu dulu aja. Sini memang orang terkenal untuk padi dia. Okey, dek. Saya pakai pela, dek, eh? Eh, kita memang tak bawa duit. First time kita nak beritahu kan, kita datang Singapura kali ni kan, kita memang tak ada, kita tak tukar. Tak ada, pun. Tak ada maksudnya, Farah. Kau kat sini, kita belanja lah kau makan. Nanti kat Malaysia, kau belanja lah kau makan pula. Begitu. $11.30. $11. Kalau $11,
Biasa eh. Orang Malaysia memang macam gini tau. Dia dah $11, dia mesti akan convert. RM30, berapa lo kena habiskan. Tapi again guys, whenever that you go in any country, do not convert. Okay, just enjoy the food. Okay, makan mana? Makan mana, babe? Padang kat depan tu macam kosong. Alhamdulillah. Actually tempat pada ni kan dia macam buy and go tau. Betul betul betul. Tapi alhamdulillah kita dapat seat, kita nak try sekarang panas-panas ni. Yeah. So dia bagi kita plastik ni dengan cili padi banyak gila kot. Mungkin sebab dapat parah kot. Sebab selalunya akan minta extra tau. Yang ni tak perlu minta extra. Gila banyak. Okey. Banyak kot. Okey, Farah nak try kulit dulu ke nak bari dulu? Yang ni kita simpan dulu sebab dia out of topic. Okay, cuma kita try body eh. Okay. So, kat Malaysia ni body yang paling best kat mana? Brickfield lah. Brickfield dia macam Little India kind of thing. Tapi, dia depends on certain area pun ada je. Diorang punya tempat sedap eh. Tapi, yang I selalu kalau cari pun kat body Brickfield lah. Okay, I kalau kat sini kan. Okay, yang ni sayur punya. Kan? Tapi kalau I, personal favourite kalau kat sini, I suka yang try ni Farah. I suka yang ni. Yang ikan bilis. Ikan bilis. Dia pun suka eh? Ikan bilis eh? Aku macam ikan bilis girl lah. Oh my goodness. I suka ikan bilis yang apa tak? Yang panas-panas. Lepas tu dia garing-garing. Aku malas lah. I don't understand what's with this pizza. Oh, you know, she always like want to tiru apa aku suka. You know, perangai kau, macam sama. Macam aku check punya Wikipedia actually. Kenapa Farah suka ikan bilis? Ah, okay. Aku better ikut sama juga. No wonder kita macam serasi. Aku tak nak kurang, tak nak lebih. Aku nak sama. Betul, exactly. Babe. Ya Allah. Okay, no wonder. Bismillahirrahmanirrahim, babe. Bismillah. Okay, honestly, this is my first time makan vadi ikan bilis. I have makan vadi kosong dengan vadi kacang. And dal vadi tu. But I never tried ikan bilis. I haven't all this dah. And it's such a good combination kan sebab dia garing. Bet kurang. Kita makan ni, babe. Orang perasu ni. Tadi tak ada orang batu kan. Tu selalu orang cakap, kalau kedai kosong, kita datang. Bawa rezeki. Tapi actually kan, bukan anak cakap tak bawa rezeki, memang ibu bawa rezeki. Cuma tempat ni memang ramai orang selalu. Ya, ya, ya. Khabar abang. Nampak aku abang-abang kau orang. Yang kena khabar apa eh? Bini dia. Dia bilang kat tu, Kak, dia memang macam gini. Bini-bini. Bini-bini serantau ni dah biasa dah. Dia macam pasrah. Dia dah percayakan anak lelaki dia orang dengan Farah. Kan? Tapi kadang-kadang, dia tak heran pun kalau lelaki dia orang di ngurak dari kapal. Tak tahu tak jalan. Rial. Sedap Farah kan? Okey, nampak kita kan. Okay. Tapi kalau ni habis kan? Tapi dia ni. Yang aku punya kau jangan ambil. Kalau sayur ke? Tak, tak ambil. Saya kena udang. Ambil udang, eh? Udang. Aku punya tau, kau jangan ambil aku tau. Aku alergi udang ni. Biar aku tunjuk. Okay, ambil. Alergi udang. Lepas tu kata nak makan. Dah, aku tunjuk lah eh, udang macam mana eh. Oh sorry babe, dia tak buka ke dia, dia nak makan. Kau kopi. Okay. Ni udang dia. Udang dia taklah besar mana kan. Poke je sebab I rasa kalau kita cakap pasal body, ada tempat lagi, udang lagi besar kan. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. But, yang ni tempat dia apa-apa tak? Fresh. Makan, kau rasa? So boleh makan? Eh, tak pernah tau makan ni. Aku cakap tengah cakap dengan orang tu okey. Next lah. You owner eh? My brother. Come lah, I want to ask you about your tepung. Abang come here. So your brother punya shop lah ni? Oh. Your brother got like extra secret recipe lah? Tak garing. We do in the house. The mother lah, the one the only ingredient lah. Oh. No wonder. So she buat all the batter lah. Yes. Everyday fresh batter. Yes. Oh. Sudah. Terima kasih. Special appearance guys. Siapa nama? Shadi Ali. Saya Farah. Okay, I makan dulu eh. Saya tak boleh lah kalau lelaki tengok, babe. Aku kalau lelaki tengok, aku tak macam nak makan tak makan. Sebab aku rasa macam, takkanlah kita tengok aku. Aku kadang nak suap diorang. Tapi tak boleh sebab dia lelaki orang kan. Kita kena layan je. Jangan risau, I takkan suap-suap dia. Nah, aku tak boleh angkat. Kau tunduk malu. Aku macam, Nya, kau kenapa? Malu, babe. Kadang-kadang orang selalu tengok Fakor dia macam, eh kau ni tak malu lah, babe. Sebab I malu, babe. Malu. Dia malu dengan lelaki orang. Dengan lelaki orang. Kadang-kadang lelaki orang pun malu dengan aku. Mana kau suka? For me personally, it can be this lah. It's just that if you take the udang, if you're into udang. But what I'm trying to say is, apa pun yang penting dia punya main
tepung dia. Padi ni kan garing weh. Sebab tu lah lepas ni dia sponsor saya. Main kau datang dia tunjuk muka kan. Ah. Abang Ali je tu. Abang Ali kan nama dia? Eh nama Ali lah. Sadiq Ali lah. Kau ambil last name lah kira kan. Abang Ali. Macam Farah Fauzan Ali. Macam last name lah kau ambil. Abang okay. Ali. Nanti kalau saya datang bagi lagi. Nanti dia anggur weh. Dia anggur macam gini. Dia macam kalau majlis nanti kalau you sudi. Okay, saya tunjuk you all eh. Up close personal camera eh. Ni. Ini yang okay. Saya punya version lah kan. Okay, cuma I just want to tell lah. Minyak. Yes, minyak. Yes. Tapi itulah. You kena actually bila kita suggested. Food hunting ni. Ya, dia bila food hunting ni babe. Dia kau kena macam we have to just be prepared. Yang yang berminyak tu lah sedap. Ya. Yeah. Okay, so, tapi contohnya kalau makan ni kan, ada orang kan sebelum makan tu dia akan tekap-tekap tau. Tekap-tekap kan lah. Tekap-tekap-tekap. Because dengan panas, walaupun dia tekap, dia masih garing tau. Yes. Actually. Yeah, so, it's okay. So, aku sambung. Ya. Dan macam orang kata, biar muka berminyak, jangan makan berminyak. Ah. Betul. Tak tahulah. Itu aku baru aku tangkap dia punya kata. Okay, anak try ni pula. Anak try, dah try ni. Sedap kan? You bayangkan, kalau kita ni kita makan rushing tau sebab kita nak pergi ke kedai lain tau. Kalau you makan pelan-pelan, I'm telling you, ini 4, 5, 6 pun tak cukup. Okay, best. Last. Sebab kita dah ternampak panas-panas. Apa? Yalah, lupa. Eh, mana tak lupa, mana lupa kulit ayam ni? Okay, panas tak? Oh, ini dia tak panas sangat. So? Entah dia tukar. Kau tanyalah. Kau kan dengar ni something special kau ni. Sadiq Ali. Sadiq Ali, kita boleh tukar yang panas tak? Tak ada? Panas lagi nak. Lembut. Okey, tak apa. Oh, panas lagi lembut. Oh. Sebab dia cakap lembut, aku pun lembut hati. Weh. Terima kasih, Wak. Tak boleh lah. Abang macam ganas, weh. Tapi lembut je cakap macam tu. Tak adalah dengan kau je cakap lembut. Kalau aku cakap tadi, dah marah aku dah. Macam, apa bodoh kah? Tak lah. Pasal Farah cakap, tak ada yang. Tak, sebab kau bini orang tu je. Dia kena cakap tak apa. Ada, tak ada yang. Yang ni kalau panas, lembut. Okey, ya. Okey. All I can say for this one. If you are into kulit ayam. Ayam, korang tak payah gaduh-gaduh dah pergi makanan segera ayam ke. Lepas tu nak tak payah, dah sini je. Love it. Wow. Ini kan marah. Sangat jahat. Ini kalau kau nak Netflix, tapi ada chili sauce. Calit. Okay, bayangkan kalau ni, baru tengok ayam. Movie tak start dah habis. Betul. Macam lang kita. Bangun Malaysia, lepas tu you ajar kulit ayam tau. Sekarang nak beritahu eh, ini this is has untuk our Singaporean friends who are watching this. If you come to Malaysia, don't worry. Bawa gamisnya buat kopok leko. Cheese. Eh, jangan nak bawa muka terkejut. Betul? No. Kopok leko. Kopok leko goreng-goreng? Kopok leko dengan sambal sos yang macam dekat Kelate itu semua. Di semua bawa gam? Ada? Mostly. Masya Allah. Okay, next one orang Malaysia. Kulit ayam. Kulit ayam. Dekat bawa gam. Power. Jadi dia masuk bukan bawakan kurus, keluar gemuk. Farah Fauzan ni kalau ajak pergi hilang, saya kena berhenti ambil gambar Farah Fauzan ni tau. Okey, so kita jumpa lah. Tu dia. Itu kedai yang popi basah tu, orang Cina yang buat autentik tapi halal. Jom. Ini actually first time tau. I pergi sini physically tau. Selalunya selalunya orang lain belikan untuk I. Tapau kat sini. So I nak tunjuk you yang ada Kuih Guan Huat Ju Chek Popiah. Kata buy today, eat today. Begitu. Okay, hello. Hello, auntie. Hi, how are you? Ini artis ah, very popular dekat Malaysia. Number one host. Tok. Ya. Music show. Maulah. Wah, auntie di sana dekat Malaysia rebutan. Oh, the man ah. Abang, you know, famous. Okay, auntie, this one got, it's all vegetarian ah? Tak ada, baru seafood satu saja. Oh, satu aja. Yang ada seafood. Okay, ngam. Okay, auntie, how many minimum can buy? Ini amat, satu bulan pun mungkin. Okay, satu. Cili. Thank you.
Leng Chai handsome ah, correct ah, kata ni sah. When you have Leng Chai, you have Leng Loi mah. Oh, Leng Loi, kau tetap nak Leng Loi. Okay, okay, pay ready. Okay, pay ready. Eh, come in front. You know, actually, we want to try to eat right now. Yeah, we record for YouTube ah. Eh, got chopstick sama. Got chopstick, alamak. Wah, thank you so much. Kata orang pakai Leng Chai, dapat tisu sebagai. Tak dapat tu orang dapat. Cheers, ni ah, Leng Chai. Leng Chai, her name Farah. Farah Fauzana. Very famous in Malaysia. Maulah. Extremely famous. Top host on this TV host ah. I will go check your YouTube. No. Yes. Hey, you Google. Then you see all her show. Okay. Yes, like that. I will. She very I will go and like. You. Aku nervous untuk kau lah pula. You married ah, Leng Chai? Yeah. Okay, okay, bye. Okay, Leng Chai. I see okay. You. Okay. Okay. Okay, Farah. Okay, kau try dulu. Aku suap lah eh. Eh, jangan gitulah. Kau makan dulu. Kau pandai tak pakai chopstick, Farah? Eh, come on. Kita semua. Eh. So far bolehlah, bolehlah. Okay, Farah. Kau suka hujung ke mana? Aku suka hujung. Okay. Kau tengok ni. Weh, banyak puas hati. Puas hati. Oh, jangan tu sampai. Ya Allah. Ini aku rasa kalau kau makan sebelum kau nak makan betul-betul, kau jangan. Kenyang ni. Okay, bismillah. Okay. Actually, kalau I orang Singapore pergi Malaysia, aku suka makan apa tak? Popiah dekat Pavilion. Popiah crispy. Sedap. Okay. I know why people like this. Kenapa? Yeah, the sambal. Can taste the sambal. Pedasnya saya. And I think the sweet sauce and the black one just now. Oh, nasib baik aku tak makan. Aku betul nampak ni. Ini udang dia nak. If let's say you guys allergic to seafood, you guys boleh minta tanpa udang. I rasa plain pun macam sedap gila. Oh, makan banyak betul isi dia. Eh, dia macam kenyang eh. Eh, $4 macam gini eh. Tadi kan dekat kedai Melayu, aku convert RM30 beli kuih. Aku convert dekat kedai India. Badin. RM30. Kedai ni kalau convert RM12 untuk popiah. Again, what I'm trying to tell them, don't convert. Just enjoy the food wherever country that you go. Sebab kalau kau convert kan, kita tak dia macam stress tau. Dia stress betul-betul. So at the end of the day, kita enjoy lah makanan tu sama-sama. Janganlah makan seorang. Tu je aku nak bagi tahu sebenarnya. Sebab aku tengok makanan tu kat dia je kan. Tapi tak apa, macam dia tak akan faham. Ah, lambat. Eh, udang, Farah. Tu udang dia. Okey ke udang dia? Right. Okey, Farah. So antara banyak-banyak kita dah makan ni dari tadi kita makan kuih kat Haji Maimuna pun banyak macam-macam kuih kan. Kalau kat situ, manakah kuih yang Farah rasa Farah akan cuba? Okey. Lagi. I just give gambaran eh. Kuih Melayu. So dia makan kenyang. Kuih India. Dia macam makan hati. Kenapa tu? Sebab tadi abang tadi. Okey, I tahu. It's something personal. Okey. Yes. Okey, ya okey. Macam kat sini ni pula. Makan dalam. Sebab dia macam hampir jadi. Hampir jadi laki orang. Fahamkan perasaan tu? Yes. Chemistry dah terasa, mata bertentang mata. Ha, cantik. Cantik. Lepas tu, I tanya, I had to meet that question, Farah. Yeah, sebab ada nak minta nombor dia dah. Ada minta. Ada cakap, okay, kasih I your Instagram, kita DM. Yeah. So, sebelum tu, I macam, I isteri orang. Jadi, I ganggu kalau I teruskan macam tu. Saya tanya, you dah kahwin ke belum? Kata, dah. Okay, Farah. Terus dah, dalam. Teruskan. But he still watching from far. Oh, tak. Dia dah lari. Dah, kata, dia takutnya. Dia takutnya. Kalau you pergi sini lagi, manakah yang you akan singgah, Farah? Vardy. Alright. Jangan lupa untuk follow Farah Fauzana yep. Dan juga di channel YouTube Farah Fauzana itu Di Bilik. Di Bilik. Yeah. Guys, don't forget to be Di Bilik. Ramai aku artis kat situ. Ramai. Yang terbaru ada Datuk Siti lah. Yang ni datang, ada Khairul Amin lah. Ada apa lagi? Ada Sheila Amza lah. Yang dah masuk bilik, yang dah pakai baju Zian Nazir pun pernah datang. Zian Nazir abang pun datang. Nu? Belum lagi eh? Maknanya abang okay. Nu masuk bilik bahaya. Maksudnya, korang jangan get confused. The program called Di Bilik. Di bilik. I'm not asking abang Noah masuk bilik. No. Ah, jangan salah faham. Betul. Itu dah fitnah eh. Anwar di bilik. Di bilik. Alright. So guys, thank you so much again untuk anda yang telah tune in bersama dengan Fiza. So yes. Harap apa yang kita tunjuk-tunjuk ni kurang drop lah, put in your to-do list. To-do list kalau pergi Singapura, sebab kalau Malaysia ke Singapura ni, mereka tahu Arab Street je. Tapi ni adalah tempat kampung Melayu kita. Yes. Kat Kawasan Gilang. So thank you Farah Fauzana. I think this like very exciting episode bagi Fiza. Hey, tu boleh buat jingle lah. Sedap suara kita eh. Jom.